Gamay. Di. Nah. Ngasih. Thank you.
한다. 바이. 뭐 나이 세죠 에도? 안녕하세요. Siapa nak air manis? Siapa nak air manis? Nak? Live Facebook ramai? Nak? Mada? Nak satu? Pegang dulu. Bagi dia ini pegang. Bagi Amy pegang. Kefree. Cap. Cap. Facebook. Facebook. Pegang satu. Saya bawa simpan dalam tu. Abang punya kat dulu ni. Ambil. Ambil. Dah lah.